Dan daripada serbuan ini, seramai 8 orang warga negara Bangladesh telah ditangkap atas kesalahan melakukan pemalsuan dokumen, iaitu stiker ataupun pelekat PLKS, stiker Pas Lautan Sosial Pekerja Asing Sementara, PLKS. Jadi di dalam serbuan ini, antara barang-barang yang dirampas ialah seperti mana yang tuan-tuan boleh lihat di hadapan ini. Dan antaranya termasuk dokumen dan juga pasport, yang terdiri daripada 110 pasport warga Bangladesh, termasuk di antaranya ialah pasport palsu. Immigration juga turut merampas 40 keping pelekat palsu yang dicetak oleh sindiket ini. Dan antara barang rampasan lain termasuklah printer dan juga laptop di mana yang ada di hadapan ini. Dan di dalam serbuan ini, daripada 8 warga Bangladesh yang ditangkap ini, 5 daripada mereka tidak memiliki sebarang dokumen. 2 lagi memiliki pasport warga negara Bangladesh, sementara seorang lagi memiliki pasport palsu. Bagi kesalahan ini, mereka boleh dituduh di bawah Akta Immigration dan Pasport dengan tuduhan tertinggi di bawah Seksyen 55 Akta Immigration, iaitu membuat, memalsu atau meminda sesuatu endorsement. Dan bagi kesalahan ini, jika disabitkan kesalahan, mereka boleh dikenakan hukuman denda tidak lebih daripada RM30,000, penjara tidak melebihi 10 tahun, dan boleh juga dikenakan sebatan sebanyak 6 kali.